Inilah merupakan berita berkenaan dengan transisi negara ke arah sumber hijau, yang mana Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad mengesahkan bahawa kerajaan memulakan inisiatif untuk menggantikan kenderaan operasi kerajaan kepada kenderaan elektrik EV dalam skala yang kecil terlebih dahulu. Ini susulan kenyataan yang dikemukakan oleh Tenaga Nasional Bhd TNB semalam bahawa syarikat tenaga itu komited untuk menggantikan kepada kenderaan elektrik EV. Yeah, I think last year the government made an announcement. Any timeline on that? I think it will be starting very soon with regards to the start for government fleet to be EV. But obviously not, you know, in total, because it's a huge fleet and the financial implication. But as announced by the Prime Minister, it will start this year. Any specific this year, first quarter? That one we will have to double check. But the start of it will be this year.